Oke, okay, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pada hari ini kita akan adakan uh, satu wawancara berkenaan dengan uh, hubungan antara kemahiran komunikasi dan juga personaliti uh, dalam kalangan guru KAFA di Sekolah Kebangsaan Seri Pelis. Pada hari ini uh, kita akan ada dua panel jemputan yang kita jemput iaitu uh, saudara Encik Muhammad Yasir uh, selaku guru KAFA di Sekolah Kebangsaan uh, Seri Pelis dan juga saudara Encik Lafirul Afifi iaitu uh, waris kepada pelajar di Sekolah Kemas Seri Polis. Sudah so maklum kita tahu uh, setiap organisasi ini uh, akan ada kekurangan dalam uh, aspek komunikasi. Jadi uh, saya ingin mengajukan soalan-soalan pertama lah uh, soalan pertama kepada uh, Saudara Encik Muhammad Yasir. Jadi apakah isu-isu uh, komunikasi yang sering uh, kali berlaku dalam kalangan guru-guru KFA ini? Boleh uh, saudara Muhammad Yassir uh, ceritakan sedikit berkenaan dengan isu-isu yang berlaku? Baik, terima kasih kepada Encik Wafi atas uh, soalan yang diadakan. Okay. Kita tengok uh, isu yang berlaku dalam kalangan guru-guru ini. Yang itu, dah faham lah daripada pihak ajakan seperti uh, daerah jadi ataupun jadi Okay, saya okay, Mike boleh dekat sikit so, kot okay. okay, clear lah Okay, uh, Okey, clear okey. ah, uh, ah, saya ulang balik ya. Isu dalam kalangan guru ni, dia berlaku lah ah, uh, Salah faham di antara ah, uh, pihak atasan lah diadakan kemudian konflik dalam kalangan guru itu sendiri kemudian yang seterusnya suka berkomunikasi dengan pelajar ini guru dengan pelajar lah kadang-kadang tu bukan kadang-kadang lah boleh kata setiap hari berlaku tu suka berkomunikasi dengan, pelajar kemudian uh, berlakunya suka berkomunikasi dengan ibu dan bapa ini antara yang kita kata perkara yang sering berlaku lah uh, di isu ketara dalam kalangan apa dia banyak dia banyak apa berkait lah dia dalam kalangan guru ada kalangan student sendiri juga kesan dan juga ibu bapa Okay, uh, baik. Uh, terima kasih uh, saudara Encik Asif. Okay, uh, itu antara beberapa uh, isu dan masalah yang berlaku lah. Jadi saya uh, ingin saya ingin uh, ajukan uh, pula soalan kepada saudara Encik Zafirul bagaimanakah uh, pandangan dan idea uh, tentang kemahiran dalam komunikasi kepengurusan ini dapat uh, menangani masalah uh, berkaitan isu yang dikenal pasti sebab saudara Encik Zafiro mungkin ada uh, idea dan juga pandangan yang boleh uh, saudara kemukakan. silakan uh, baik terima kasih uh, Bro Abdul uh, saya sebagai seorang uh, orang yang menghantar anak lah untuk ada kelas apa ni uh, kelas ni. Jadi uh, masalah kami uh, agak banyak juga lah. Mana kami ni uh, ibu bapa yang majoriti keluarga tu yang dah berkahwin, uh, dah bekerja uh, ibu kerja, bapa pun bekerja. Jadi kami tak tu kami tak sempat lah orang nak, nak uh, tengok uh, prestasi kita. Lepas tu macam Uh, anak kita ni uh, ilmu apa dia punya uh, ilmu yang diberi itu cukup ke kan macam mana jadi uh, bagi saya guru-guru uh, guru -guru ni kalau boleh lah kita ada kita berkolaborasi lah antara guru kafe dengan ibu bapa uh, contohnya macam uh, saat ni hari tu uh, anak, anak ada masalah sekian-sekian-sekian Uh, guru Kafa boleh PM masa uh, tak ada ibu bapa uh, Kadang uh, ada juga ibu bapa yang dia tak dan ataupun dia tak dia tak berapa ambil berat lah. Benda-benda eh, macam ni. Jadi, dia akan tanya kepada guru uh, guru kelas anak tu. Uh, jadi cikgu harian kan. Uh, dia akan tanya pada cikgu pagi kelas pagi. Uh, sedangkan anak tu uh, dia ada masalah waktu itu. kelas Kafa kan. Jadi saya minta kalau boleh uh, mesyuarat ataupun uh, kita uh, mesyuarat secara bulanan uh, diadakan di antara guru kafon ni dengan uh, ibu bapa uh, supaya kita mesti kita nak tengok kualiti uh, yang kita okey apa masalah dia apa kekurangan dia kadang-kadang ni uh, anak-anak tu pagi tu dia bolehlah bagi perhatian fokus tapi bila datang ya dia, dia mula hal yang penting tu Lepas tu juga uh, bagi sayalah, tempat saya lah uh, pendapat saya Aktiviti anak-anak ni dia perlu pack Pack di mana kalau macam hari Rabu tu Dia terikat dengan di kurikulum Lepas habis kurikulum tu dia kena masuk gafor uh, Jadi saya minta uh, kalau boleh ada gate time lah Ada gate masa tu di atas guru gafor uh, Guru gafor uh, maklumkan kepada penyelaras Untuk selaraskan orang kata uh, Masa untuk anak berehat Uh, lepas tu sebelum tu masuk ke lah ke supaya anak ni tidak terlalu letih lah untuk orang kata petang kan uh, itu saja pasal Rafi yang setakat lah berbangkit Okay baik terima kasih uh, Encik Rafi Rafizi uh, idea yang sangat uh, saya rasa sangat uh, baik lah untuk uh, pihak sekolah atleti dan uh, mungkin kita boleh apa sedikit sebanyak mengambil lah Uh, persyadangan dan juga sarana daripada waris-waris uh, pelajar lah. Okey baik uh, saya ingin balik semula kepada saudara Encik Muhammad Yasir uh, mungkin uh, soalan ini dia agak lebih uh, mendalam dan juga uh, spesifik lah. jadi uh, bagaimanakah uh, saudara Encik Muhammad Yasir melihat uh, dan juga model-model uh, yang boleh digunakan uh, dalam uh, komunikasi kepengurusan ini bagi uh, menangani masalah-masalah uh, dan juga isu yang timbul tadi Silakan Encik Imam Mahir Syed. Terima kasih kepada Encik Basri. Isu dan model komunikasi ke pengurusan itu saya akan sentuh dulu lah. Satu ke satu iaitu kena faham arahan daripada pihak pengurusan tu. Yang tentu kalau kita ikut dari sudut model komunikasi linear ni macam saya ada explain tadi ni dengan hubungan pihak atasan lah. Hubungan antara guru dan pihak atasan lalulah jadi cabaran utama. Ambil contoh uh, ni, jahit um, mengeluarkan jadual pengajaran dan pembelajaran ni uh, yang kapa, yang kapa punya ni terbaru tapi banyak guru yang selepas pandang tu macam yang jarang bendek-bendek lipu ni biasanya yang jadi isu ni yang yang guru kapa lama yang mereka ni kurang sikit dah penggunaan gajet-gajet ni yang orang tua lah yang umur, umur yang hampir hampir nak dekat 60 pun ada yang masih berkhidmat sebagai guru kapa ni jadi mereka ni kurang lah guna uh, gadget-gadget ni. Ha yang tuas punya pada generasi muda ni insya-Allah kita kata ha depa tak ada selain Jadi, kemudian kita tengok contoh konflik dan kalangan guru model komunikasi interaksional ni. dalam kalangan guru ni pun terjadi juga ni faktor yang menghalang komunikasi yang baik. Ha sebagai contohlah dia akan ni, semua pelajar tahun satu hingga tahun lima ni kena berkumpul di dewan dan memberikan bahan alat tulis aa, untuk aktiviti mereka lah kemudian walau bagaimanapun sebahagian guru mereka tak mau terlibat kerana menganggap aktiviti itu sukar untuk nak kawal pelajar ha, dia isu, -isu kecil je tapi perbezaan benda ni ha, uh, telah menjadikan isu ketegangan lah di antara guru uh, dan mencerminkan men kurangnya ha, uh, profesional seorang guru ni uh, dalam kangen guru kapal sendiri ha, uh, dalam konsep ni ni model komunikasi tradisional ni lebih relevan lah uh, kerana ia boleh pasti dua hala antara pihak yang terlibat. walau macam mana pun, walau balas ni dia dia sepatutnya dia tak berlaku Cik uh, Zaki Rafidi yang beritahu tadi ni uh, dengan pelajar ni mereka uh, depo ni kena ampek masa mereka tu kan uh, terutamanya pada hari Rabu mereka dah dah kena jangka kurikulum kemudian kena jangka for pula jadi di mana gap masa antara bujok nak rehat tu contoh macam tu lah uh, jadi kena ikut pengalaman tu sebabnya guru pagi ni kena beritahu dah uh, kurikulum ni contoh kalau biasanya kurikulum ni melibatkan tahap dua lah iaitu melibatkan tahun 4, 5 dan 6 kalau benar tu macam tu. Terlibatlah dengan kafar. Jadi kita fokus pada jam 4 dan 5. Dia pun ni kurikulum ikutkan mula tu pada jam 1.10. Ha, 1.10 dan berakhir pada 2.10. Ha, jadi waktu mana kafar mula? Ha, kafar mula ni pada jam 2.30. Nah, jadi dia pun ada gap 20 minit di situ. Ha, tapi setengah budak ni kita tak paksa sangatlah sebab Kata dia pun kena wajib masuk kafar. Sebab kita faham dia pun dah kena ready. Kena tahu kawai pagi tu. pun lebih kurang hampir sama jakin kin uh, semuanya nya ada isu cara cara yang dikeluarkan sendiri deliver yang tepi sendiri juga uh, yang pembelajaran business rasa dan kami tu yang jakin sendiri uh, Kalau tengok dia punya yang paling ni dia mudah sikit nak faham uh, sebab buku yang dikeluarkan dia tak tulis jawi dia tulis bahasa Melayu uh, kalau kafa yang dikeluarkan daripada Jakin semuanya totally jawilah ha, uh, jadi hari Rabu ni sepatutnya budak dia boleh join jugaklah Elektrik uh, dalam model komunikasi transaksional ni Hubungan antara guru dan pelajar adalah aspek yang penting lah Dan memastikan kelancaran TNP iaitu uh, pembelajaran dan juga pengajaran Dalam so, sebuah ada lapan mata pelajaran termasuklah Termasuk lah jawi Kemudian apa nama akidah ibadah adab dan sebagainya lah Kemudian yang jadi isu tu sebenarnya subjek jawi dan arak lah. budak ni susah nak faham. Biasanya budak kan satu dan tahun 2 lah. Mereka yang kita rumi pun cenderung duduk mangkok juga nak faham Tapi mereka kita ajak yang kakor ni kita yang jawi arak lagi mereka payah ha, Tapi benda ni maknanya boleh kait lagi Kalau mereka konsisten boleh naik kakor insya Allah boleh Sebab mereka punya final exam tu pada masa mereka dah jam lima nanti ha, Yang exam betul-betul tu Yang satu, dua, tiga, empat ni dia kata, dia kata exam pun yang sekolah sendiri buat Dia tak, tak tekan-kan sangat lah jadi budak boleh dalam tempoh tu proses untuk dia menjadi murid untuk nak tulis dalam jawi nak faham lebih dalam jawi arak tu dia boleh Okey. Ya. Okey a Cik mungkin boleh a uh, Cik Asir uh, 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 buat kesimpulan sedikitlah uh, sebelum saya beralih uh, sebelum saya beralih ke Cik Zafir mungkin uh, sedikit kesimpulan yang a uh, Cik Yassir boleh buat berkenaan dengan isu ni. Okey. Okay, okay. okay, baik-baik Okey. balik Okey. lah uh, kita punya tajuk pandangan hubungan antara kemahiran komunikasi dan personaliti dalam kalangan buka poli sekolah poli ni dia lebih fokus pada komunikasi lah dengan guru kemudian pelajar buka poli dan sebagainya jadi kalau ikut pengalaman tu kita kata tuan guru ni dia kena cakna apa sahaja yang benda yang di apa yang digariskan oleh pihak jadi kena berkita segera dalam grup parent tu kadang parent ni tak semua yang kita kata sejata duk tengok jeruk tu kadang-kadang tu ada yang kita tengok jadi jenis jarang-jarang sikit tengok pun kita kalau boleh beritahu kat anak dia abang dekat anak tu ni kita beritahu kat ayah tak contoh duit buku tak bayar lagi ha, beritahu kat anak tu ha, beritahu setiap hari tapi lagi tak bayar duit minta ha. ha. tentulah tu itu kepada parent yang kita kata jarang lah duk belet-belet whatsapp jeruk ni ha. abang dua lah satu jeruk sekolah pun dia kata macam-macam jeruk lah Ah, ha. itu sedikit ringkasan lah. Okey baik uh, Cik Salah terima kasih banyak atas uh, apa, kesimpulan yang dibuat tu tadi. Jadi uh, saya ingin uh, mengajukan soalan pula kepada Cik Zafiril. Uh, mungkin uh, daripada hemat dan juga pandangan uh, Cik Zafiril uh, sebagai uh, ibu ibu bapa, apakah mungkin uh, proses dan juga strategi komunikasi uh, yang boleh diambil untuk mengatasi konflik yang dihadapi oleh Guru Ghafar ni. Mungkin sedikit pandangan daripada Encik <tuk> Zafiro dan juga akan sepulang yang mungkin Encik uh, boleh buat berkenaan dengan lucu ni. Silakan. Baik, baik. Terima kasih. Uh, pendapat saya rasa saya tentu sikit juga ya, pasal tadi uh, antara salah faham ataupun komunikasi di antara Guru Ghafar lah dengan pihak pengurusan. Bagi pendapat pribadi saya kalau boleh uh, depan lepas ni uh, setiap setiap sekolah tu dia ada pelaras dan dia ada guru kata dia. Maksudnya dalam uh, dia, dia ada adjektif dia lah. Kan? Jadi kalau boleh Uh, pendapat saya guru-guru data dengan, dengan penyelaras ni kalau boleh uh, biar dia uh, kalau boleh dia tak terlibat pun dengan sesi pembelajaran biarlah dia urus uh, orang kata uh, rotation jadual ataupun uh, apa-apa permasalahan uh, ibu bapa ni boleh rujuk dengan penyelaras Maksudnya penilaian ni dia fokus uh, antara arahan daripada uh, pihak uh, majlis dan eh, pihak kursi uh, pihak negeri dengan apa pihak pusat sekolah dan dengan ibu bapa lah. Orang kata dia boleh connect dari situ lah. Jadi kita tak perlulah bagi pendapat saya lah. Tak perlu kita nak bebankan tugas penilaian itu antara pendapat saya lah sebab uh, kita biar dia fokus pada satu perkara. Jadi bila ibu bapa ni uh, bertanya soalan ni, jadi dia boleh detect. Okay, pelajar ni sekian, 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 macam ni, macam ni, macam ni. Dia, boleh ambil talah semua kan. Jadi uh, kesimpulan yang saya boleh katakan, guru-guru uh, guru -guru memang betul-betul memainkan peranan. Uh, saya ucapkan terima kasih banyak lah. Tapi uh, kalau boleh kita berikan penekanan lah pada uh, guru uh, ataupun tapi uh, pengusaha sekolah supaya orang kata uh, setiap kali ada masalah kita semua duduk sekali satu meja, uh, kita berbicara, kita berbincang um, bukan yang kita berpikirkan ekonomi sebelah pagi dah yang sebelah petang tu pun orang kata pentinglah jugalah kan uh, sebab um, jadi nanti uh, anak-anak kami lah ni pun kami fikir uh, untuk letakkan di sekolah yang berasrama uh, lah dan yang memerlukan orang kata apa, uh, result agama IPK lah untuk masuk ke sekolah tengah jadi bagi kami uh, kelas k ni penting lah uh, untuk anak dapat result yang jelas dalam PPK lah uh, kesimpulan yang saya boleh buat, uh, insya Allah uh, dengan adanya guru-guru, guru-guru k yang ada dalam ni uh, dan uh, keprihatinan daripada ibu bapa, insya agak kalau kita punya ibu uh, mungkin kita akan uh, dapatlah hasil uh, prestasi anak kita yang cuma di hari. Ha, InsyaAllah. tu je Abdul Hafiz. Okey, uh, terima kasih uh, Cik Zafir Hafizi. Uh, sangat baik ya. Uh, uh Cadangan-cadangan yang uh, diberikan. Uh, jadi di sini apa yang boleh saya rumuskan uh, adalah pengamalan uh, sistem komunikasi uh, di antara kedua-dua pihak lah. Yang, yang mana uh, isu komunikasi ini merupakan uh, merupakan isu yang sangat penting lah dalam uh, kita nak memberi pendidikan kepada murid-murid uh, dan juga dalam masa yang sama untuk uh, memberi juga kebaikan dan juga kepentingan dari, uh, dari uh, kepada murid-murid uh, itu sendirilah. Jadi uh, apa yang saya ingin uh, rumuskan bahawa uh, uh, melalui strategi pengurusan uh, dan juga penggunaan teknologi, kerjasama, uh, penyelarasan yang baik uh, antara guru-guru kafa dan juga ibu bapa serta murid-murid itu sendiri akan meningkatkan produktiviti dalam proses penyampaian pelajaran dan juga penerimaan ilmu di sinilah. Jadi apa wawancara dan juga program sebegini sangat baik untuk kita adakan di mana kita boleh kita boleh mengetahui isu dan juga mungkin cadangan-cadangan antara kedua-dua pihaklah bagi kita menyelesaikan isu-isu seperti inilah. Jadi uh, sekadar ini saya dulu uh, kita punya wawancara berkenaan dengan uh, kemahiran komunikasi ataupun isu komunikasi di dalam kalangan guru-guru uh, kafar ni dan juga uh, murid-murid serta ibu bapa yang terlibat lah Jadi saya ingin mengucapkan uh, jutaan terima kasih kepada Encik Muhammad Yasir selaku uh, guru kafar dan juga Encik Dafirul Al-Fizi sebagai wakil uh, ibu waris ataupun waris ibu bapa Uh, kena sudi untuk kita adakan sedikit wawancara pada hari ini jadi uh, dengan ini saya ingin mengucapkan uh, terima kasih dan semoga kita berjumpa lagi pada sesi-sesi yang akan datang jadi uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh i'm <laughs>